education, yeah. How about medical, medicinal chemistry in Malaysia? I will say this is our new field, tetapi kan dia tengah improve a lot. Opportunity are coming on. Sebab apa tau? Especially dia tengah ambil forensic science. So dia perlukan this one, especially this one, eh. And also daripada radiotherapy, orang kata radiotherapy ataupun orang kata chemotherapy, pesakit cancer. Am I right? Dia adalah daripada bahan-bahan itu adalah sebenarnya daripada chemistry. So bidang kimia ni, saya boleh jamin lah, kau boleh pilih mana bidang yang kamu nak pergi. Semua orang tengah cari pelajar daripada kelulusan kimia. Sampaikan sekarang kan, Syak, kita punya one of the tengah COVID ni, antara yang paling laku mask dengan glove. Oh, okay. Mask dengan glove. Glove tu adalah latex, organic chemistry. Dan dia perlukan siapa untuk buat glove? Memanglah bukan kamu duk celup dalam tu, tetapi kamu adalah orang kemis yang kontrol glove punya kualiti. Maka kita perlukan kemis.